tak suka benda-benda yang personal yang seperti ini, seperti ini sudah apa nama Datuk Yang Dipertua. Jadi saya nak balik kepada isu tadi bahawa bila kita melaporkan kepada agensi penguatkuasaan, saya tidak fikir bahawa agensi penguatkuasaan itu boleh melaksanakan secara yang penuh bertanggungjawab untuk memastikan supaya apa nama aduan-aduan yang kita lakukan itu dapat diambil tindakan. Malah apatah lagi dalam suasana yang ada pada hari ini, kita lihat bahawa ada pula seperti kenyataan yang dibuat oleh Ketua Polis Negara bahawa ada pihak ketiga yang mencampuri urusan polis, yang memberikan arahan kepada pihak polis. Jadi saya katakan bahawa ini dia akan menjadikan akta ini ataupun rang undang-undang ini tidak memberikan kesan yang baik kepada usaha untuk, bukan sekadar bagi saya bahawa tujuan sebenarnya ialah dia bukan untuk memberikan perlindungan, tetapi kita nak membentras perlakuan-perlakuan yang tidak wajar ini supaya tampil ke hadapan untuk membuat laporan aduan supaya benda-benda yang tidak baik itu, jenayah, rasuah dan sebagainya, itu dapat dibentrah, dapat dihapuskan. Tetapi jika seperti yang saya katakan tadi bahawa hanya kita buat report kepada agensi penguatkuasaan sahaja, sudah tentu bahawa dia tidak berikan satu jaminan yang jelas untuk apa nama aduan dan siasatan ini dibuat. Contoh saya katakan umpamanya dalam isu Kementerian Dalam Negeri Polis, projek PRS, Police Reporting System, Police Reporting System. Jadi, polis sendiri yang buat report, itu polis sendiri yang buat report. Tetapi akhirnya kita lihat bahawa hari ini menjadi kecelaruan sebab apa? Sebab tak ada satu tindakan yang serius, tak ada satu jawapan yang jelas kepada kita pada hari ini sama ada perkara itu sudah selesai ataupun tidak. Sebab saya nak baca kepada penggulungan yang dibuat oleh Timbalan Menteri Dalam Negeri dalam bajet tambahan 2009 baru-baru ini. Dia menyatakan bahawa perkara itu sudah pun selesai. Yang berhormat mengatakan bahawa sudah pun selesai pada Jun, pada Jun, 9 Jun siasatan telah dibuat oleh pihak polis. Dia katakan bahawa siasatan telah dibuat oleh pihak polis tentang keresahan maklumat peranan kedua-dua ahli lembaga pengarah iaitu rakyat Israel, perisi Israel ini. Mengikut siasatan polis yang dibuat oleh PDRM, tidak terdapat penglibatan mana-mana warga negara asing khususnya daripada Israel dalam pembangunan projek PRS. Baik. Ini Hanset yang apa nama berlangsung pada apa nama seminggu yang lalu. Tetapi pada satu taklimat khas yang diberikan kepada Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Kota Tinggi pada 23 November di bilik VIP KLIA pada waktu itu, sedangkan Yang Berhormat Menteri mengatakan 9 Jun tak ada, tetapi pada 23 November masih lagi mengatakan bahawa wujudnya masalah apa nama penglibatan perisik Israel ini di dalam projek PRS ini. Jadi saya katakan bahawa ini antara dalam satu agensi, report yang dibuat oleh orang yang sama dalam agensi, bagaimana pula report yang dibuat oleh kami yang di luar daripada agensi penguatkuasaan tersebut. Kemudian saya nak katakan bahawa 3 Disember surat pengarah Jabatan Logistik Bukit Aman bagi pihak Ketua Polis Negara kepada Ketua Setiausaha Kementerian. Saya hanya boleh istifarah, astaghfirullahalazim, kepada Ketua Setiausaha Kementerian Keselamatan Dalam Negeri pada 3 Disember. Yang Berhormat Timbalan Menteri kata 9 Jun siasatan kata tak ada. Surat 3 Disember ini mengatakan bahawa ini satu ancaman yang sedang dihadapi oleh negara dan juga oleh pihak polis apabila adanya penglibatan perisik Israel dalam projek ini. Kemudian saya nak sebut dekat Surat 7 Januari tahun 2009. 7 Januari 2009. Saya nak katakan bahawa saya cabar kerajaan, kalau cepat kerajaan kata tak betul, supaya keluarkan surat-surat yang saya katakan tadi itu daripada spesifikasi OSA. Masa yang awak dah beri. Ya, baik. Akhir sekali saya nak sebut 7 Januari. Sebelum pukul sembilan habis, sekali lagi 7 Januari surat yang diantar oleh Jabatan Logistik kepada penasihat undang-undang memaklumkan bahawa projek ini
Hasil swab ini perlu ditamatkan. Hasil swab ini perlu ditamatkan. Pada 7 Januari, 12 Januari, jawapan daripada penasihat undang-undang Kementerian Keselamatan Dalam Negeri kepada pengarah logistik, dia kata ini keputusan mesti dibuat keputusan dasar, dibuat oleh pihak kementerian, oleh menteri dan juga oleh kerajaan untuk menamatkan asesor. Maknanya tu, Datuk Yang Dipertua, 12 Januari 2009 tu tak batal lagi. Padahal di dalam parlimen ini, timbalan menteri mengatakan bahawa 9 Jun terbukti siasatan itu mengatakan bahawa tak ada penglibatan perisik Israel. Jadi saya nak katakan bahawa ini yang persoalan yang sangat Datuk Yang Dipertua, Yang Berhormat, kau sudah bagi saya yang dah senar Datuk Yang Dipertua. Jadi saya nak sebut di sini bahawa isunya ialah dia petik sini sikit, dia petik sana sikit, lepas tu dia putarkan sekali lagi. Marilah Dewan ini habis. Tapi Datuk Yang Dipertua kena tegur dia. Saya faham Yang Dipertua, tapi saya dah bagi notis Yang Dipertua habis dah. Saya nak gulung ni Datuk Yang Dipertua. Jadi sebab itu saya nak katakan bahawa akta ini bagi saya kata saya menolak rang undang-undang ni. Saya menolak rang undang-undang ni. Dengan permohonan saya kepada pihak kerajaan supaya tarik balik, kemudian membuat pembaikan yang dikemukakan kepada sini, iaitu mewujudkan satu badan yang menyelaraskan semua aduan ini, yang menerima semua aduan ini, daripada aduan, daripada siasatan dan sampai akhirnya. Sebab bagi saya bahawa mana mungkin kita memberikan aduan itu kepada agensi-agensi penguasaan tanpa ada satu agensi yang seperti mana kita katakan satu Suruhanjaya, seperti saya, sebab itu kalau kita lihat di Amerika Datuk Yang Dipertua, saya minta berdisiplin dah sikit Yang Boleh, boleh kita buat rujukan US Office of Special Counsel. Di sana juga bahawa mereka memberikan perlindungan kepada maklumat, tetapi bukan kepada agensi-agensi penguasaan, tetapi diberikan tugas dan tanggungjawab untuk menerima aduan ini kepada satu badan khas. Jadi sebab saya mohon Dipertua, saya menolak rang undang-undang ini. Saya ingat Yang Hormat, kalau kita nak